Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi dalam pelajaran matematik. Dan cikgu harap kamu sudah bersedia dengan buku teks muka surat 37. Okay, hari ini kita masih lagi dalam tajuk bahagi agar kamu lebih mahir menguasai pelajaran bahagi, sama ada bahagi dengan 10, 100, 1000, bahagi dengan 1 digit dan juga bahagi dengan 2 digit. Okey, bersedia dengan buku teks masing-masing muka surat 37 dan juga buku latihan. Okey, kita mula. Soalan pertama, dia minta kita kira cepat. Bagaimana kamu kena buat dengan pantas? Soalannya, 1, 126,400. 126,400 bahagi dengan 10. Jangan lagi buat bentuk lazim. Jangan. Okay. Kita akan nampak di situ ada sifar. Di sini juga ada sifar. Awak boleh terus potong satu sifar. Di sini kita potong satu sifar. Di sini pun kita potong satu sifar. Boleh tak kita potong dua? Tak boleh, tak boleh potong, mesti dia berkawan. Okey. Jadi setelah kita potong sifar itu, terus dapat jawapannya iaitu 12,640. Okey, siap. Itu yang dinamakan kira cepat. Yang kedua, soalannya 306,500 bahagi 100. Apa yang awak nampak? 100 ada dua sifar dan pada soalan pun ada dua sifar. Jadi kita boleh potong sifar tersebut. Satu di sini, satu di sini berkawan. Satu lagi ada, satu lagi dekat sini pun ada. Maka dia berkawan. Dua di sini, dua di sana. Maka tinggallah ini sebagai jawapannya. Apa jawapannya? 3,065. Okay, jangan lagi buat bentuk lazim untuk soalan yang senang seperti ini. Okay, C. 891,891 bahagi 1,000. Apa yang awak dapati? Di sana ada sifar, di sini pun ada sifar. Kita boleh potong sifar tersebut. Satu dekat sana kita potong, satu di sini berkawan. Satu di sini, satu di sini berkawan. Dan di sana satu, di sini pun satu. Kita dah potong sifar-sifar ini, maka yang tinggal itulah jawapannya. 891. 891. Okey, lihat di pula. 392. 392,100 bahagi berapa? Bahagi berapa? Jawapannya 3,921. 3,921. Okey, mari kita lihat. 392,100 nak dibahagi berapa? Dapat jawapannya 3,921. Awak lihat di sini jawapan 3,921. Dekat soalan ada 3,921. Bermakna dia sudah potong dua sifar ini. Dan bila potong dua sifar bermakna di sini mestilah berapa? Angka apa yang ada dua sifar? 100. Jadi dekat sini 100. Dapat kita 100. Kenapa? Sebab bila kamu potong sini, potong sini, potong sini, potong sini, maka tinggallah 3,921 seperti jawapan itu. Okey, faham? Pergi yang ke D. 519.
519,000 bahagi berapa? Jawapan kamu 519. Okey. Jangan susah hati. Awak dapati jawapan 519. Ini. Okey, sama kan? Dia sudah buang apa? Tiga sifat. Yang ada tiga sifat ialah seribu. Maka jawapan kamu ialah 1000. Betul atau tidak? Kita lihat. Satu sifat kita potong, satu sifat kita potong. Di sini kita potong satu lagi, di sini kita potong satu lagi. Kita potong satu di sana, satu di sini. Okey? Maka baki tinggal 519. 519. Maka bahagi berapa? 515,000 dibahagi 1000 akan dapat 519. Okey, F. Berapa? Berapa? Dibahagi dengan 10. Jawapannya 8,453. 8,453. Okey. Pastikan nombor ini mesti ada di sini. 8,453 tu kita letak di sini. 8,453. Bahagi 10 bermakna dekat sini mesti ada satu sifar lagi. Wah, agar awak boleh potong. Maka jawapannya akan 8,453. Sama. Maka apakah nombor yang tertinggal tadi? Nombor yang tertinggal ialah 84,530. Okey, kita baru selesai bahagian 1A. Kita pergi kepada bahagian 2. Soalan 2 pula. Soalan 2. Cikgu harap yang ini awak dah faham kaedah kira kira cepat. Okey, pergi soalan yang kedua. Soalan yang kedua, bahagi dengan satu digit. Okey, cikgu teruskan. Bahagi dengan satu digit. Nanti pastikan awak buat dalam buku latihan ya. Soalan yang sama ni, muka surat 37. Okey, A. Soalan nombor 2, A. 248,096. Nak dibahagi 2. Okey. Guna sifir apa? Guna sifir 2. Kita mula dengan bentuk lazim. Bentuk yang awak biasa buat. Okey. Bentuk lazim. 248,096 bahagi 2. Hanya guna sifir 2. Tak ada masalah. Ingat sifir mesti dah ada dalam kepala kamu. Okey, 2. 2 darab berapa boleh? 2 darab 1. 2. Tolak. Garis sampai nombor seterusnya. 2 tolak 2 habis. Nak tulis sifar pun boleh, tak nak tulis pun boleh. Turunkan 4. Bawah dia. Jangan lari. Bawah dia. Okey. 2 darab berapa 4? 2 darab 2, 4. Tolak garis sampai nombor seterusnya. 4 tolak 4, habis. Nombor 8, turun. 2 darab berapa? 8. 2 darab 4. 8. 8 tulis di bawah. 2 darab 4, 8. Tolak garis sampai nombor seterusnya. Sifar turun. 2 darab berapa sifar? 2 darab sifar. Sifar. Tolak. Okey. Selesai. Turunkan 9. 2 darab berapa hampir dengan 9? 2, 4, 6, 8. Berapa tu? 4. 2 darab 4, 8. Tolak. 9 tolak 8, 1. Turunkan 6.
Dua darab berapa? 16. Dua darab. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 2 darab, 8, 16. 16 darab 16, habis. Maka selesailah soalan A, 248,096 apabila dibahagi dengan 2, jawapannya 124,048. Kita bentuk apa ini? Bentuk lazim. Okey. Pergi B pula. Okey, B kita nak buat bentuk lazim berlajur. Jadi kita nak pelbagaikan cara agar awak semakin mahir matematik. Tidak pegang pada satu saja. Makan kalau awak lauk satu saja, awak pun bising kan. Balik sekolah, awak makan, masih apa masak. Lauk sayur je. Awak pun bila mak mana ikan. Sebab tu kita pun belajar macam tu. Macam-macam cara kita gunakan. Okey, 2B. Soalan dia 603,105 nak dibahagi 5. Okey, kali ini bentuk lazim. Kali ini kita buat lazim berlajur. Ada berapa digit? 6 digit. Buat saja 6 lajur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lajur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Masukkan nombor tersebut. Cikgu dah kata hari itu. Letak di bahagian tepi. 6. Okey. Mengapa letak di bahagian tepi bersebelahan dengan garisan, betul? Sebab nanti kita nak masukkan nombor-nombor baru dalam masa penyelesaian masalah. Okey. Bahagi dengan 5 bermakna guna sifir 5. 5 darab berapa boleh jumpa dengan hampir dengan 6? 5 darab 1. 5 darab 1, 5. Tolak. Garis sampai hujung. 6 tolak 5 bagi 1. Bagi 1 nak buat apa? Bawa ke sebelah. Jangan biarkan. Bawa ke sebelah. Okey. Nombor kita sekarang 10. 5 darab berapa? 10. 5, 10. Jadi darab 2. 2 di atas. Jawapan di bawah. Sebelum ni cikgu dah katakan ada nombor atas A. Ada nombor bawah B. 10 tolak 10, habis. Habis dah tak bolehlah nak bawa ke sana. Bawa pun tak guna. Okey, 5 darab berapa boleh masuk ni? Kalau 5 darab 1, 5. Kita cuma ada 3. Jadi 5 darab sifar. Sifar. 3 tolak sifar, 3. Biarkan tak bawa ke lajur sebelah. Bawa. Potong bermakna kita dah bawa. Dah tak ada dekat bawah. Okey, 31. 5 darab berapa? 31 tak ada dalam sifir 5. Tapi kita akan jumpa 30. 35 jumpa. Boleh ambil 35? Tak boleh. Sebab 35 sudah lebih. Awak dah mahir tu. Okey, 5 darab 6. 30. 31 tolak 30. Bakinya 1. Baki 1 nak buat apa? Bawa ke sebelah. Okey. 5 darab 2, 10 habis. 5 darab 1, 5, 5 tolak 5 habis. Maka soalan ini 603,105 dibahagi 5, jawapannya ialah 120,621. Okey, bentuk apa? Lazim berlajur. Okey. Kita teruskan C. Okey, C. C ialah 120,792 nak dibahagi 6.
Kita dah tahu bentuk lazim, kita dah tahu lazim berlajut, kita tahu juga bentuk kutung. Okey, biasakan. Kalau awak biasa buat, awak akan rasa dianya tak adalah masalah sangat pun. Okey, mari kita buat bentuk potong. 120,792 bahagi 6. Okey, guna sipir apa? Sipir 6. Okey, sipir 6. Mesti ingat, kalau tak ingat susah. Nah, selesai. Okey, sipir 6. 6 darab berapa? 6. 6 darab 1, 6, 1. Lepas tu 1 terlalu sedikit, terus tengok 2, 12. Boleh tengok terus 12. Ibu kata depan boleh 2 atau lebih sekaligus. Dalam saja yang tak boleh, tak boleh. Okey. 6 darab berapa? 12. 6 darab 2, 12. 6, 12. Jadi 6 darab 2, 12. Ada baki tak? Tak ada. Sebab nombor awak 12 dan awak guna juga 12. Tak ada baki. Okey. Pergi sebelah. 6 darab berapa? 6 darab sifar. Sifar. Pergi sebelah lagi. 6 darab berapa boleh masuk? 6, 12. 6, 12. Jadi 12 tak boleh. 6 darab 1, 6. 6 darab 1, 6. Kamu ada 7 baru guna 6. Bermakna ada baki 1 duduk situ. Nombor awak sekarang 19. 6 darab berapa 19? Atau yang hampir dengan dia? 6, 12, 18, 24. 24 tak boleh. Lebih. 6, 12, 18. 3. Okey, 6 darab 3, 18. Kamu ada 19. Baru ambil 18, ada baki 1. 6 darab berapa? 12. 6 darab 2, 12. Maka jawapannya ialah 20,132. Bentuk apa kita buat? Bentuk potong. Kita dah buat bentuk lazim, kita dah buat lazim berlanjut, kita buat bentuk potong.